Determine limiting reactant. 3.32 gram of sodium Na is added to a 550 cm³ of 1.49 molar sulfuric acid H2SO4 to produce sodium sulfate Na2SO4 and hydrogen gas H2. A. Determine the limiting reactant. To determine limiting reactant, the first step is write balanced chemical equation. From this question, kita dapati sodium dan juga sulfuric acid is the reactant. So kita tulis Na plus H2SO4. Sodium sulfate and hydrogen gas are the product, so arrow Na2SO4 plus H2. Kemudian jangan lupa balancekan equation ni. So kita letak 2 in front of sodium, so equation already balanced. Kalau dalam soalan tu dia dah siap-siap bagi equation, kita kena check dulu sama ada equation tu dah balance ke belum. Kalau equation tu tak balance dan kita pun tak balancekan dia, nanti pengiraan kita semua akan jadi salah. Step 2, calculate mole of reactant. So for step 2, kita tengok dulu equation dekat step 1, kenal pasti apa reactant yang kita ada. So kita ada sodium dan juga H2SO4, so kita kena calculate both mole of sodium and also mole of H2SO4. To find number of mole of sodium, kita kena tengok dulu apa information yang kita ada untuk sodium. So untuk sodium yang kita ada adalah mass 3.32 gram. Kalau kita ada mass dan kita nak find number of mole, kita akan guna formula mass over molar mass and make sure the mass is in gram. So we write the formula, then we substitute mass of sodium and molar mass of sodium. So we get number of mole is 0.1443 mole. Next, we want to find number of mole of H2SO4. So kita tengok dulu apa information yang kita ada tentang H2SO4. So H2SO4 kita ada, the first one is volume and the second one is molarity. So if we have concentration or molarity and also volume, kemudian kita nak cari number of mole, kita akan guna formula N is equal to mV. V, make sure in unit liter or dm cube. So write the formula and substitute the value. Make sure 550 cm³ is converted into dm cube and the number of mole is 0.8195 mole. Mole reactant yang kita calculate dekat step 2 ni adalah mole available. So yang ni adalah mole sodium available, iaitu bilangan mole sodium yang kita ada dan available untuk bertindak balas. Ni adalah mole H2SO4 available, iaitu bilangan mole H2SO4 yang kita ada dan available untuk bertindak balas. Step 3, calculate mole reactant. Mole reactant yang kita calculate dekat step 2 adalah mole reactant available, iaitu bilangan mole reactant yang kita ada dan available untuk bertindak balas. Yang step 3 ni adalah mole reactant needed, iaitu bilangan mole reactant yang kita perlukan untuk bertindak balas. So for step 3, kita kena refer kepada balance equation dalam step 1. Kita kena tengok relationship ataupun hubung kait antara first reactant dengan second reactant. So kita dapati 2 mole of sodium dia akan bertindak balas dengan 1 mole of H2SO4. So kita akan tulis 2 mole sodium, lepas tu garis 3. Garis 3 ni adalah equivalence to. Kalau garis 2 dia adalah equal to. So mesti guna garis 3. So 2 mole of sodium equivalence to 1 mole of H2SO4. So kalau ada 2 mole sodium, dia perlukan 1 mole H2SO4 untuk bertindak balas. So kita ada berapa mole sodium? So tengoklah dekat mole sodium available ni, kita ada 0.1443 mole sodium. So inilah bilangan mole sodium yang kita ada. So tulis dekat sini. So dia akan jadi 0.1443 mole sodium
So, berapa mol H2SO4 yang kita perlukan? So, kita kena buat darab silang. 0.1443 ni times 1 divide by 2. So, kita dapat 0.0722 mol H2SO4. So, yang ni lah kita panggil sebagai mol H2SO4 needed. Bilangan mol H2SO4 yang kita perlukan untuk bertindak balas. So, maksudnya situasi kita sekarang, kita ada sodium sebanyak 0.1443 mol dan kita pun juga ada H2SO4 sebanyak 0.8195 mol. So, untuk membolehkan keseluruhan 0.1443 mol sodium ni bertindak balas, kita memerlukan H2SO4 sebanyak 0.0722 mol. Saya nak emphasize tentang penulisan relationship ni, mesti ada 4 kali tulis mol. 1, 2, 3, 4. Tak cukup tulis mol tu tak dapat markah penuh. Dia mesti ada 2 kali tulis reactant pertama, ada 2 kali tulis reactant yang kedua. The last step, kita akan determine limiting reactant and excess reactant. To determine limiting reactant and excess reactant in step 4, we will compare mole available with mole needed. Mole available dan mole needed ni mestilah untuk reactant yang sama. That means kalau mole available ni sodium, so mole needed pun mesti sodium. Kalau mole available H2SO4, mole needed mestilah H2SO4. So kita kena pandailah pilih mole yang ada dekat sini. Kalau sodium, dia hanya ada mole available sahaja. Mole needed tak ada, so jangan pilih sodium. Kalau H2SO4, dia ada mole needed dan juga mole available. So, bolehlah kita pilih H2SO4 untuk kita compare. Mole available untuk H2SO4 is 0.8195 mole H2SO4. Mole needed for H2SO4 is 0.0722 mole H2SO4. So dekat sini kita nampak mole available for H2SO4 is bigger than mole needed of H2SO4. Untuk mudahkan kita untuk faham cara nak compare mole available dengan mole needed untuk determine limiting reactant, kita guna analogi donat. Let's say kita nak buat 10 biji donat, kita perlukan 1,5 kilo tepung. Kita pergi dekat dapur, kita tengok kita ada 2 kilo tepung. So, lepas kita dah siap buat 10 biji donat ni, kita dapati 2 kilo tepung ni not completely consumed, tak habis guna. Dan dia remains at the end of reaction. Dia ada baki lagi 500 gram lepas dah siap buat 10 biji donat ni. So, tepung dekat dapur kita tu dikira sebagai excess reactant sebab dia tak habis guna dan masih ada baki. So, konsepnya adalah kalaulah mole available iaitu mole yang kita ada lebih besar nilainya berbanding mole needed iaitu mole yang kita perlukan, so reactant tersebut dikira sebagai excess reactant. Second situation, let's say kita nak buat 20 biji donat. Katakan kita perlukan 3 kilo tepung untuk buat 20 biji donat ni. Dekat dapur kita ada 2 kilo je tepung. So, apa jadi pada 2 kilo tepung tu? Dia akan completely consume. Habis guna, tak ada baki lagi dah. Dan dia juga akan limit amount of product. Dia akan menghadkan bilangan donat yang boleh kita hasilkan. Mungkin tak cukup 20 biji lah yang terhasil tu. So, jadi tepung kita yang dekat dapur ni dikira sebagai limiting reactant sebab dia habis guna dan tak ada baki lagi dah. So, konsepnya kalaulah mole available yang kita ada ni lebih kecil nilainya daripada yang kita perlukan, mole needed, so reactant tersebut dikira sebagai limiting reactant. Back to our question, tengok dekat mole available ni. Kalaulah H2SO4 yang available ni, kita habis guna masa tindak balas, so H2SO4 tu adalah limiting reactant. Tapi kalau H2SO4 ni,
kita tak habis guna masa tindak balas. So H2SO4 ni adalah excess reactant. So tengoklah kepada mole available. So H2SO4 yang kita ada adalah 0.8. Yang kita nak guna adalah 0.07. So habis guna ke tak habis guna yang 0.8 ni? Tak habis gunalah, dia ada baki. So jadi H2SO4 ni tak habis guna, dia adalah excess reactant. So kita tulis H2SO4 is excess reactant. So siapa limiting reactant? Reactant yang satu lagi lah, iaitu sodium. So sodium is the limiting reactant. Masa exam yang perlu kita tulis dalam kertas jawapan hanyalah yang ini sahaja. Thank you for watching.